Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Apa khabar? Cikgu doakan agar semua dalam keadaan sihat dan ceria selalu serta sentiasa bersemangat untuk meneruskan pembelajaran. Saya, Cikgu Halida Binti Haji Hassan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Methodis ACS Ipoh. Dalam episod kali ini, cikgu akan menerangkan tentang tajuk di semester 1 iaitu dengan tajuk khususnya proses pemasaran. Pelajar-pelajar, di akhir pembelajaran nanti, cikgu harap pelajar akan mencapai 3 objektif utama iaitu yang pertama, mengetahui tentang secara ringkas tentang proses pemasaran. Kedua, menghuraikan proses pemasaran. Dan yang ketiga ialah mengetahui tentang teknik menjawab yang betul. Pelajar-pelajar, bagi memulakan pembelajaran kita hari ini, marilah kita lihat gambar ini. Dalam gambar ini, terdapat aktiviti jual-beli di antara penjaja nasi lemak dengan seorang pelanggan di sebuah gerai nasi lemak. Dalam gambar ini juga kelihatan satu tulisan yang besar yang diletakkan di hadapan gerainya iaitu nasi lemak RM1. Pelajar-pelajar, adakah anda perasan dalam gambar ini terdapat beberapa elemen yang dikaitkan dengan pemasaran? Ya, cikgu pasti pelajar semua dapat meneliti elemen berkenaan. Sekarang, marilah kita semak sama-sama elemen-elemen berkenaan. Elemen yang pertama iaitu produk yang ditawarkan iaitu nasi lemak. Elemen kedua ialah tempat penjaja berkenaan memilih sebuah gerai sebagai tempat untuk menjalankan operasi perniagaannya. Elemen ketiga ialah harga yang dikenakan terhadap nasi lemak iaitu RM1 bagi setiap satu bungkus. Dan yang terakhir sekali ialah promosi, iaitu penjaja menulis perkataan sebungkus RM1 dan meletakkannya di hadapan gerai yang bertujuan untuk menarik perhatian orang ramai untuk membeli nasi lemak yang dijual. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, boleh cikgu teruskan dengan pembelajaran hari ini? Ya, jika tadi kita telah pun melihat gambar dan meneliti beberapa elemen yang terdapat di dalamnya. Sebelum cikgu meneruskan penerangan hari ini, cikgu ingin mengingatkan kepada pelajar-pelajar supaya mencatat perkara-perkara penting yang cikgu sampaikan supaya pelajar dapat menggunakannya sebagai nota untuk mengulang kaji. Sekarang, marilah kita lihat pula maksud pemasaran. Menurut Philip Kotler dalam bukunya The Principles of Marketing, pemasaran ialah satu proses sosial ataupun pengurusan di mana individu ataupun kumpulan untuk memperolehi apa yang dikehendaki dan diperlukan, sama ada dengan menciptakannya sendiri ataupun melalui pertukaran produk atau nilai dengan atau pihak yang lain. Jadi, apa yang cikgu dapat rumuskan di sini ialah pemasaran merupakan aktiviti manusia dalam memenuhi keperluan dan kehendak mereka melalui proses pertukaran. Pelajar-pelajar sekalian, berdasarkan penerangan cikgu tadi, cikgu pasti pelajar-pelajar telah memahami maksud pemasaran. Sekarang, marilah kita lihat pula apa yang dimaksudkan dengan proses pemasaran. Pelajar-pelajar sekalian, proses pemasaran merupakan satu tindakan yang dilakukan di mana tindakan yang dilakukan itu adalah secara langkah demi langkah yang berurutan dalam menganalisis campuran pemasaran serta tindakan yang dilakukan untuk mengurus usaha pemasaran. Baiklah pelajar-pelajar. Sekarang, marilah kita perhatikan langkah-langkah dalam proses pemasaran. Langkah pertama dalam proses pemasaran ialah menilai peluang-peluang pemasaran. Dalam peringkat ini, pemasar akan mengkaji keadaan pasaran dan mengenal pasti keseluruhan pasaran serta peluang pasaran. Pelajar-pelajar sekalian, perkataan pemasar yang cikgu gunakan merujuk kepada syarikat yang mengeluarkan produk dan juga syarikat yang ingin mengekalkan pelanggan yang menggunakan produknya. Di peringkat ini juga, pihak pemasar akan mengenal pasti barang serta potensi terhadap barang yang ingin dipasarkan. Ini bertujuan untuk mencari kesesuaian barangan dengan pengguna dalam pasaran. Di peringkat ini juga, pemasar perlu melakukan analisis peluang-peluang pemasaran dengan membuat ramalan permintaan untuk mengenal pasti potensi jualan. Analisis ini dilakukan untuk mengetahui berapakah bilangan pengguna dan bilangan potensi peluang yang ada dalam pasaran. Pelajar-pelajar sekalian, dalam membuat ramalan pemasaran, pemasar haruslah mengambil kira faktor-faktor persekitaran perniagaan. Masih ingatkah pelajar-pelajar dengan faktor persekitaran perniagaan yang telah dipelajari dalam bab pertama yang lalu? Cikgu pasti pelajar-pelajar masih mengingati faktor-faktor berkenaan. Sekarang, marilah kita sama-sama mengingat semua fakta-fakta yang terdapat dalam persekitaran perniagaan itu. Ianya adalah demografi, ekonomi, teknologi, sosiobudaya, politik dan perundangan, pengantara pemasaran, pembekal, pesaing dan juga orang awam. Baiklah pelajar-pelajar sekalian. Bagi meningkatkan kefahaman pelajar tentang peringkat yang pertama ini, marilah kita lihat contoh yang berikut. Dalam keadaan biasa, permintaan pakaian seragam sekolah akan mengalami peningkatan dalam jualannya, terutamanya pada akhir tahun dan awal tahun. Ini kerana pembeli membuat pembelian pakaian seragam sekolah sebelum sesi persekolahan baru bermula yang akan bermula pada awal setiap tahun. Dalam keadaan ini, syarikat pengeluar pakaian seragam akan meningkatkan pengeluaran bagi meraih kesempatan terhadap situasi dengan meningkatkan keuntungan. Keputusan syarikat penjual pakaian sekolah untuk menjual pakaian seragam adalah disebabkan oleh pengaruh kepada keadaan dasar yang dibuat oleh kerajaan, di mana kerajaan telah menetapkan semua pelajar-pelajar sekolah mestilah memakai pakaian seragam yang ditetapkan. Pelajar-pelajar sekalian, bagaimana sekarang? Boleh kita teruskan langkah yang seterusnya? Sekarang, cikgu akan menerangkan pula langkah kedua dalam proses pemasaran, iaitu memilih sasaran pasaran. Dalam langkah ini, pemasar harus memilih sasaran pasaran dan memfokus kepada aktiviti segmentasi pasaran, penyasaran pasaran dan perletakan pasaran. Ini memmaksud pemasar perlu memilih satu kelompok pengguna sahaja dalam memasarkan produknya. Pemasar akan membahagikan pasaran kepada beberapa segmen pasaran dan memilih segmen yang menjanjikan keuntungan. Kemudian, pemasar akan memilih segmen yang menjanjikan keuntungan dan memfokus usaha pemasaran bagi memenuhi kehendak dan keperluan pengguna segmen pasaran tersebut. Di samping itu, syarikat juga akan mengenal pasti keperluan dan kehendak pengguna dengan membahagikan pasaran kepada beberapa segmen dan memilih segmen yang terbaik. Langkah ini penting dalam menentukan sejauh mana proses pemasaran yang dijalankan dapat membantu syarikat mencapai matlamat. Baiklah pelajar-pelajar sekalian. Sekarang, mari kita lihat contoh yang berikut untuk meningkatkan kefahaman pelajar terhadap peringkat kedua dalam proses pemasaran ini. Dalam situasi di Malaysia, pakaian seragam sekolah mempunyai dua kategori. Pertama, pakaian seragam sekolah untuk pelajar-pelajar sekolah rendah yang berwarna putih dan biru gelap, dan pakaian-pakaian seragam sekolah untuk pelajar-pelajar di sekolah menengah yang berwarna putih, biru muda dan hijau gelap. Untuk itu, syarikat pengeluar pakaian seragam sekolah telah memfokus kepada pengeluaran pakaian seragam yang khusus bagi pelajar-pelajar sekolah rendah yang berwarna putih, dan biru gelap. Keputusan untuk memilih pakaian seragam sekolah rendah sebagai fokus utama dalam mengeluarkan dan memasarkan produk menunjukkan syarikat pakaian seragam sekolah telah memilih satu segmen pakaian seragam sekolah rendah dengan hanya mengeluarkan produk berkenaan saja. Baiklah pelajar-pelajar, bagaimana sekarang? Bolehkah cikgu teruskan penerangan tentang proses pemasaran ini? Cikgu harap pelajar-pelajar dapat memahami proses yang telah dipelajari setakat ini. Sekarang, cikgu akan meneruskan penerangan bagi langkah yang ketiga dalam proses pemasaran, iaitu membina campuran pemasaran. Dalam langkah ini, pemasar merancang dan membentuk strategi pemasaran yang sesuai dengan produk dan segmen yang dipilih. Pemasar membentuk campuran pemasaran yang terdiri daripada produk, penentuan harga, pengedaran dan juga promosi. Bagi meningkatkan kefahaman, mari kita lihat contoh yang berikut. Tadi, dalam peringkat yang kedua, syarikat telah memilih untuk memfokus kepada pakaian seragam sekolah rendah. Sekarang, pengeluar pakaian seragam sekolah membentuk campuran pemasaran bagi memastikan aktiviti yang dilakukan dapat keuntungan. Dalam campuran pemasaran, syarikat haruslah memfokus kepada 4 perkara atau dikenali sebagai 4P. 4P ialah pertama, produk. Produk yang dipilih oleh syarikat pengeluar pakaian seragam sekolah ialah pakaian seragam sekolah bagi murid-murid sekolah rendah, iaitu baju kurung atau baju kemeja yang berwarna putih dan kain atau seluar berwarna biru gelap. Kedua ialah harga. Setelah mengambil kira dengan kos yang terlibat dalam penghasilan pakaian seragam sekolah rendah, pengurus syarikat pengeluaran pakaian seragam sekolah meletakkan harga sebanyak RM45 bagi sepasang pakaian sekolah untuk murid lelaki dan RM50 bagi sepasang pakaian seragam murid perempuan. Ketiga ialah pengedaran. Pengurus syarikat pakaian seragam sekolah mengedarkan pakaian seragam sekolah kepada pekedai yang menjual pakaian sekolah dan juga di pasaraya yang menjadi tumpuan pengguna untuk membeli belah. Terakhir ialah promosi. Pengurus pengeluaran pakaian seragam sekolah memberikan hadiah sampingan iaitu bekas pensel kepada pembeli yang membuat pembelian RM100 dan ke atas. Baiklah pelajar-pelajar sekalian. Cikgu harap pelajar dapat mengkaitkan contoh dengan apa yang telah kita pelajari dalam proses perniagaan ini. Sekarang, marilah kita lihat pula langkah terakhir dalam proses pemasaran, iaitu mengurus usaha pemasaran. Dalam langkah ini, pemasar akan melaksanakan aktiviti pemasaran yang melibatkan pembangunan produk, penetapan harga, promosi dan pengedaran. Untuk mengenal pasti campuran pemasaran yang terbaik, pemasar harus mengurus usaha pemasaran yang melibatkan aktiviti menganalisis, merancang, melaksana dan mengawal proses pemasaran. Dengan ini, pemasar dapat memantau dan mengubah suai campuran pemasaran mengikut perubahan persekitaran pemasaran. Bagi mendapatkan kefahaman, mari kita lihat contoh yang berikut. Pengurus syarikat pengeluar pakaian seragam sekolah mengambil keputusan untuk meletakkan harga pakaian seragam sekolah sebanyak RM45 dan RM50 bagi sepasang pakaian seragam. Harga yang ditetapkan adalah harga yang dirasakan berada dalam paras kemampuan pengguna untuk membeli. Harga ini juga telah mengambil kira keadaan pembeli yang kebanyakannya memerlukan belanja yang besar untuk membeli kelengkapan persekolahan anak-anak mereka. Syarikat tidak meletakkan harga yang tinggi, kerana jika syarikat meletakkan harga yang tinggi, pelanggan-pelanggan akan beralih kepada pengeluar pakaian yang lain. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, cikgu telah pun menerangkan kesemua langkah dalam proses pemasaran. Masih ingatkah lagi tentang langkah-langkah dalam proses pemasaran itu? Baiklah pelajar, bagi mengukuhkan ingatan terhadap proses pemasaran ini, mari kita sama-sama ulang semula langkah-langkah dalam proses pemasaran. Langkah-langkahnya ialah, pertama, menilai peluang-peluang pemasaran. Kedua, memilih sasaran pasaran. Ketiga, campuran pemasaran. Dan yang keempat, mengurus usaha pemasaran. Pelajar-pelajar sekalian, sebelum cikgu teruskan dengan contoh-contoh soalan, cikgu ingin berkongsi beberapa tips untuk menjawab soalan yang tepat dan memenuhi kehendak skema jawapan. Tips yang pertama ialah markah. Markah bagi setiap soalan akan diletakkan di hujung soalan. Bagi soalan dalam bahagian A, markah pada kebiasaannya ialah antara 4 hingga 6 markah. Di bahagian B pula, markah adalah antara 15 hingga 20 markah. Tips kedua ialah kata kunci. Kata kunci bagi soalan ini ialah jelaskan, terangkan. Struktur jawapan yang diberikan mestilah mengandungi 3 elemen. Pertama, fakta. Kedua, huraian. Ketiga ialah contoh. Tips ketiga, kehendak soalan. Pelajar-pelajar mestilah menjawab mengikut kehendak soalan. Sebagai contoh, jika soalan mahukan 3 langkah, maka pelajar mestilah memberikan 3 langkah sahaja. Sekiranya pelajar menulis lebih daripada yang diminta, maka markah tidak akan diberikan pada langkah yang keempat. Tips keempat, urutan. Jika soalan adalah berkaitan dengan proses, maka pelajar perlulah menulis jawapan mengikut urutan yang betul. Kegagalan pelajar memberikan jawapan yang tidak mengikut urutan menyebabkan markah tidak akan diberikan. Markah hanya akan diberikan pada jawapan di peringkat yang betul sahaja. Tips kelima, contoh. Berkenaan dengan contoh pula, pelajar mestilah memberikan contoh yang berkaitan dengan aktiviti perniagaan sahaja. Sekiranya contoh yang diberi bukan dari aktiviti perniagaan, maka contoh tersebut tidak akan diberikan markah. Tips ke-6, pendahuluan. Pelajar digalakkan untuk menulis pendahuluan sebelum menjawab soalan. Pendahuluan ini diambil dari soalan. Tips ke-7, cara menulis jawapan. Dalam mempersembahkan jawapan, pelajar adalah sangat digalakkan menulis dalam bentuk nombor, di mana satu fakta, satu nombor. Selain itu, pelajar juga boleh menulis jawapan dalam bentuk perenggan. Ini bermakna satu perenggan mengandungi satu fakta, huraian dan contoh atau berkaitan. Kesemua tip-tip yang cikgu berikan ini untuk memastikan jawapan yang diberikan mematuhi kehendak skema jawapan dan juga bagi memastikan jawapan yang diberikan tersusun dan memudahkan pemeriksa memberikan markah. Pelajar-pelajar sekalian, sudahkah pelajar mengambil tips-tips jawapan yang cikgu kongsikan tadi? Sekarang mari kita lihat contoh soalan yang berkaitan proses pemasaran. Soalan pertama, berikan langkah-langkah dalam proses pemasaran. Pelajar-pelajar sekalian, bolehkah pelajar-pelajar menjawab soalan-soalan ini? Baiklah pelajar, sekarang mari kita lihat jawapan yang sepatutnya untuk soalan ini. Langkah-langkah dalam proses pemasaran ialah yang pertama, menilai peluang pemasaran. Kedua, memilih sasaran pasaran. Ketiga, membina campuran pemasaran dan yang keempat, mengurus usaha pemasaran. Pelajar-pelajar sekalian, cikgu harap pelajar menggunakan tips yang cikgu berikan dalam menjawab soalan-soalan yang diberikan. Sekarang, kita beralih pula kepada soalan kedua. Soalannya, Jelaskan 3 langkah pertama dalam proses pemasaran. Soalan ini merupakan soalan dari bahagian B, iaitu esei panjang. Markah yang diperuntukkan bagi soalan ini ialah 12 markah. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, sekarang mari kita lihat jawapan yang sepatutnya bagi soalan tadi. 3 langkah yang pertama dalam proses pemasaran, iaitu yang pertama, fakta menilai peluang pasaran. Huraian yang pertama, pemasar mengambil kira faktor persekitaran pemasaran, iaitu demografi, ekonomi, teknologi, sosiobudaya, politik dan perundangan, pengantara, pemasar, pembekal, pesaing dan orang awam. Uraian kedua, pemasar harus memilih sasaran pemasaran. Bermaksud, pemasar akan memfokus kepada aktiviti segmentasi pasaran, penyasaran pasaran dan perletakan pasaran. Ketiga, pemasar akan membahagikan pasaran kepada beberapa segmen pasaran dan memilih segmen yang menjanjikan keuntungan. Contoh, syarikat pengeluar susu telah memilih untuk mengeluarkan susu tepung. Langkah yang kedua, fakta memilih sasaran pasaran. Huraian pertama, pemasar memilih sasaran pasaran dan pemasar akan memfokus kepada aktiviti segmentasi pasaran, penyasaran pasaran dan peletakan pasaran. Kemudian, pemasar akan memilih segmen yang menjanjikan keuntungan dan memfokus usaha pemasaran bagi memenuhi kehendak dan keperluan pengguna segmen pasaran tersebut. Syarikat akan mengenal pasti keperluan dan kehendak pengguna dengan membahagikan pasaran kepada beberapa segmen dan memilih segmen yang terbaik. Contoh, syarikat telah memilih segmen umur dalam memasarkan produk, di mana susu tepung iaitu susu rumusan bayi baru lahir sebagai segmen pasarannya. Fakta membina campuran pemasaran. Huraian pertama. Dalam peringkat ini, pemasar merancang untuk membentuk strategi pemasaran yang sesuai dengan produk dan segmen pasaran yang dipilih. Huraian kedua. Pemasar membentuk campuran pemasaran yang terdiri daripada produk, penentuan harga, pengedaran dan promosi. Contoh, susu tepung rumusan bayi dijual dengan harga RM45 satu tin dan susu ini hanya boleh didapati di farmasi sahaja. Pelajar-pelajar sekalian, cikgu harap pelajar dapat memahami tentang proses pemasaran dan juga teknik menjawab yang cikgu terangkan tadi. Diharapkan juga pelajar-pelajar dapat mengikut segala tips yang cikgu berikan supaya jawapan yang pelajar berikan adalah jawapan yang menempati kehendak skema sekaligus mendapat markah. Pelajar-pelajar sekalian, untuk memastikan pelajar mendapat markah yang tinggi dalam mata pelajaran pengajian perniagaan ini, pelajar-pelajar sepatutnya meneruskan pembelajaran dengan membuat latihan secara konsisten. Latihan yang konsisten serta menghafal fakta serta membuat perkaitan apa yang dipelajari dengan dunia perniagaan sebenar. Di samping itu, pelajar juga harus membuat latihan mengikut masa yang ditetapkan. Kerana masa yang diperuntukkan dalam peperiksaan hanyalah 1 jam 45 minit sahaja. Oleh yang demikian, cikgu harap agar pelajar dapat membuat latihan dengan mengambil kira masa yang ditetapkan dalam peperiksaan. Pelajar-pelajar sekalian, kesemua tips dan nasihat yang cikgu berikan adalah bagi memastikan pelajar-pelajar menjadi pelajar yang cemerlang. Ingatlah bahawa pelajar yang cemerlang akan sentiasa berusaha tanpa mengenal erti jemu. Tetapi, pelajar-pelajar yang gagal akan sentiasa mencari alasan mengapa ia tidak boleh melakukan tanpa berusaha. Sekian saja buat masa ini. Sampai kita berjumpa lagi. Saya doakan agar pelajar-pelajar semua terus berusaha untuk mencapai kejayaan yang cemerlang. Sekian saja dari cikgu. Selamat maju jaya.